Malam yang cukup happening, Catchy Music Fest 2023 di Stadium Melawati Shah Alam. Memang meriah guys, ramai sangat peminat KFC yang sempat hadir termasuk saya dan Kak Ani. Malam healing untuk semua, ada pelbagai lagu menarik yang disampaikan penyanyi-penyanyi hebat dan cukup dikenali dari Malaysia. Oh ya, Perdana Menteri kita bersama keluarga turut menghadiri Catchy Music Fest 2023. Okey, jom layan persembahan daripada artis-artis yang turut bersama-sama di dalam Catchy Music Fest di Stadium Melawati Shah Alam. Enjoy korang. Malam healing yang cukup happening. Terima kasih KFC Malaysia dan sampai jumpa lagi.